Apakah itu ideologi moden? Suatu kefahaman atau pemikiran dari barat yang dibawa masuk ke dalam dunia Islam melalui arus kemodenan dan kemajuan dunia. Kekuatan ekonomi dan pengaruh politik yang dimiliki barat menjadikan kempen ideologi mereka terpaksa diterima oleh dunia Islam. Walaupun nama seseorang itu digambarkan sebagai Muslim, namun gaya hidupnya jelas seperti gaya hidup barat. Contoh ideologi moden ialah sekularisme, liberalisme, pluralisme, feminisme, orientalisme, zionisme, freemason, modernisme dan banyak lagi. Sekularisme berasaskan pemisahan agama dari semua hal-hal duniawi. Sekularisme menolak peraturan syariah dan lebih suka peraturan selain dari syariah. Penyokong sekularisme mendakwa bahawa undang-undang Tuhan sesuai sewaktu diwahyukan dan tidak sesuai lagi pada masa kini. Ianya ideologi yang memisahkan urusan agama dengan kehidupan dunia dari segi pentadbiran, politik, ekonomi dan juga pendidikan. Liberalisme berasal daripada perkataan Latin liber yang bermaksud bebas atau bukan hamba. Perkataan liberal banyak dikaitkan dengan perkataan Inggeris liberty dan konsep kebebasan. Liberalisme menurut Ensiklopedia Britannica ialah suatu kepercayaan falsafah hidup dan gerakan yang meletakkan idea kebebasan paling tinggi di dunia. Ia dominan dalam usaha membebaskan manusia daripada kawalan dan menggantikan peranan agama dalam mengaturkan kehidupan individu dan juga masyarakat. Pluralisme bermaksud fahaman atau keyakinan bahawa agama Islam adalah sama dengan agama-agama lain dan tidak ada mana-mana agama yang boleh mengaku agamanya lebih benar dari agama lain. Ini bermakna setiap agama tidak eksklusif kepada penganutnya. Antara bahaya ideologi ini dalam konteks akidah umat Islam adalah ia boleh menghakis sifat kepercayaan dan mendatangkan kesyirikan dan kekufuran. Pertelingkahan dan pergaduhan umat Islam bakal berlaku menyebabkan masalah dalam bab akidah. Hedonisme ialah pegangan atau pandangan hidup yang mementingkan keseronokan atau kesenangan hidup. Mereka berpendapat bahawa tujuan kehidupan adalah untuk keseronokan dan kenikmatan semata-mata. Jika ideologi ini tidak dicegah atau dibendung, ia boleh merosakkan akidah umat Islam dan menjatuhkan moral. Kesannya, penggunaan dada dan arak yang berleluasa menjadikan masyarakat atau umat manusia hidup tidak tenteram. Dan yang terakhir, feminisme. Feminisme ialah himpunan teori sosial, gerakan politik dan falsafah moral yang sebahagian besarnya didorong oleh atau berkenaan dengan pembebasan perempuan daripada pengetepian oleh kaum lelaki. Ideologi ini menuntut persamaan hak wanita seperti yang dinikmati oleh kaum lelaki. Ideologi ini tidak sesuai dijadikan panduan kerana dalam Islam sendiri, kedudukan wanita adalah sama seperti lelaki. Di zaman ini, ideologi feminisme adalah sangat bahaya untuk diterapkan kerana menyebabkan perasaan ego yang menggunung, tidak saling menghormati dan pembencian kaum lelaki. Kesimpulannya, umat Islam perlu berhati-hati dengan ideologi ini. Jadi, kita perlulah hidup berpandukan Al-Quran dan Sunnah. Semoga kita dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dijauhkan dari perkara yang dilarangnya. InsyaAllah.